Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbin fa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una warzuqna ilman yuqarribuna ilaika rabbal alamin. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna ta'wil waftah 'alaina futuhal 'arifin bika ya rabbal alamin. Wala haula wala quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Allahumma inna asbahna nushidu wa nushidu hamalata 'arsyika wa malaikataka wa jami'a khalqika annaka antallah la ilaha illa anta wahdaka la syarika lak wa anna Muhammadan 'abduka wa rasuluh. Alhamdulillah, segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala. Salawat dan salam pada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, juga pada para sahabat dan tabi'in, para ulama al-amilin. Moga Allah Subhanahu wa taala memberikan kita ilmu yang bermanfaat pada pagi hari ini. Moga Allah Subhanahu wa taala memanjangkan usia kita di dalam iman, dalam Islam, memberikan kita taufik dan hidayah untuk terus berpegang kepada agama Allah Subhanahu wa taala, untuk terus mengamalkan sunnah baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Moga Allah Subhanahu wa taala memberikan kita rizki yang berlimpah, anak dan zuriat yang saleh dan salehah, dan dipanjangkan usia mereka menjadi hamba-hamba Allah yang taat beribadah kepadanya. Yang pertama-tama saya ucapkan banyak terima kasih ke Kak Salwa yang menjemput saya pertama kali di Dewan Salwa ini. Betul Dewan Salwa kan Salwa? Belum jadi ya, belum jadi. Oke, saya ingat Dewan Salwa tadi. Dan alhamdulillah kita berjumpa pada pagi hari ini untuk membincangkan ilmu, dan mudah-mudahan apa yang kita bincangkan ini akan memberikan manfaat besar bagi kita. Yang paling penting tuan-tuan puan-puan sekalian dalam ilmu ni adalah sejauh mana ilmu tersebut boleh menambahkan iman kita dan boleh menambahkan amal kita. Sebab ilmu yang bermanfaat adalah ilmu yang memberikan, yang membuat perubahan dalam hidup kita. Semakin banyak orang yang menuntut ilmu, sepatutnya adalah semakin banyak juga amalan dia dan semakin rapat dan hampir dia kepada Allah Subhanahu wa taala. Setiap ilmu yang tidak membawa kita kepada Allah, maka dia ilmu yang tidak bermanfaat. Setiap ilmu yang tidak menjauhkan kita daripada maksiat di dunia, jadi kata Imam Ghazali dalam kitab Bidayatul Hidayah, beliau mengatakan setiap ilmu yang tidak menjauhkan kita daripada maksiat di dunia, maka dia tidak akan menyelamatkan kita daripada neraka di akhirat. Maknanya ilmu yang bermanfaat adalah ilmu yang membuat kita jauh daripada dosa dan maksiat di dunia. Nanti di akhirat dia akan menjauhkan kita daripada neraka dan juga membawa kita kepada syurga Allah Subhanahu wa taala. Nah, justru tuan-tuan puan-puan sekalian dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, kita pada hari ini telah memasuki bulan Rajab, dan tidak lama lagi kita akan masuki bulan Sya'ban, dan seterusnya kita akan menyambut Ramadan. Nah, tinggal beberapa masa lagi saja. Kita akan memasuki, tinggal beberapa masa lagi saja kita akan meninggalkan Rajab. Masa ni tuan-tuan sangat-sangat laju, ya kan? Kita sudah masuk bulan Rajab, nanti pejam pelik, tiba-tiba udah masuk Sya'ban dah. Sya'ban kita belum buat apa-apa, udah masuk Ramadan. Ramadan belum lagi kita nikmati dan hayati, udah masuk Raya pula. Ya kan? Itu sebabnya kita kena menggunakan masa dengan sebaik-baiknya, dan cara menggunakan masa dengan sebaik-baiknya tuan-tuan puan sekalian adalah kita mesti menghayati masa tersebut. Dan cara menghayati masa ini, caranya adalah kita mengetahui kelebihan masa tersebut, bulan-bulan yang kita lalui. Pada masa yang sama kita ambil kesempatan daripada apa yang telah Allah sediakan di dalam bulan-bulan tersebut. Nah, justru dengan demikian, sekarang ni saya nak bincang perkara apa yang mesti kita lakukan sebelum kita memasuki bulan suci Ramadan.
Kebanyakan kita tuan-tuan menyambut bulan suci Ramadan adalah ketika Ramadan tu masuk. Ketika Ramadan tu masuk, hari pertama Ramadan baru kita nak mula berpuasa. Akhirnya perut kita yang terbiasa makan di tengah hari terpaksa berhenti makan dengan tiba-tiba, dengan mengejut, akhirnya membuat kita berpuasa menjadi sangat berat, betul tak? Nah, begitu juga ada orang yang ketika masuk bulan suci Ramadan baru nak buka Al-Quran. Sepanjang 11 bulan tak pernah pegang Quran, masuk bulan suci Ramadan target dia nak khatam Quran. Berat tuan-tuan. Sudahlah kita buka pertama kali Quran tu sudah berdebu, lalu masuk ke dalam hidung kita, kita bersin-bersin dah. Lepas tu kita nak baca A'udzubillah minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alif Lam Mim. Mengantuk mata, ya Allah, betul tak? Berat sangat mata kita nak buka ni. Kenapa? Baru pertama kali baca Quran selepas 11 bulan kita cuti. Belum lagi lidah kita, siapa yang baca Al-Quran ni tuan-tuan, dia tahu. Kalau sudah lama tak baca Quran, lidah dia berat lagi, keluh lagi. Itu kenapa? Sebab kita terbiasa cuti, baru kita nak baca Quran pada bulan suci Ramadan. Akhirnya target kita tak tercapai. Bukan hanya target tak tercapai, Ramadan pun berlalu daripada kita dengan tidak banyak manfaat yang kita boleh dapatkan. Dalam sebuah hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Raghima anfu rajulin dakhala alaihi Ramadan summan salakha minha falam yughfarlah." Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam. Rugi sangat manusia, kata Nabi. Dia masuk ke dalam bulan suci Ramadan, lalu keluar lagi daripada Ramadan, dosa dia belum diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Kata Nabi, rugi sangat. Orang sudah diberi kesempatan Ramadan, dia masuk hari pertama Ramadan, lalu keluar lagi daripada Ramadan lepas 1 bulan kemudian, dosa dia masih belum diampunkan oleh Allah. Kenapa? Sebab pada bulan tersebut, tuan-tuan, pengampunan daripada Allah sangat-sangat murah. Rahmat daripada Allah sangat berlimpah. Siapa yang masuk bulan suci Ramadan, dia tak dapat pengampunan daripada Allah, tak dapat rahmat daripada Allah, maka dia orang yang merugi. Siapa orang yang merugi ni? Orang yang tak punya preparation sebelum masuk bulan suci Ramadan. Tuan-tuan, kita semua diajarkan kan, setiap melakukan sesuatu, kena plan terlebih dahulu. If you fail to plan, you plan to fail. Betul tak? Orang kampung saya cakap macam tu lah. Tak tahu tuan-tuan apa sini faham ke tak orang kampung saya cakap ni. Kalau kita gagal untuk merancang sesuatu, maka kita merancang untuk gagal. Dan bulan suci Ramadan kita kena plan betul-betul apa target dan objektif kita. Target kita adalah kita nak bulan suci Ramadan minimal Ramadan berakhir, iman kita bertambah, minimal akhlak kita semakin baik, iman kita, amalan kita juga semakin baik, dan yang lebih penting adalah membawa balik maghfirah dan rahmat daripada Allah Subhanahu wa taala. Nah, berkenaan dengan ini tuan-tuan dan puan-puan sekalian rahmati Allah Subhanahu wa taala. Kita kena tahu bahawa baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam setiap kali akan memasuki bulan suci Ramadan, baginda selalu mengingatkan apa yang terdapat di bulan suci Ramadan ini. Baginda sallallahu alaihi wasallam ingin umat baginda siap-siap setiap kali memasuki bulan suci Ramadan. Dalam sebuah hadis yang diriwayatkan oleh Imam An-Nasa'i dan lain-lain, baginda Nabi daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu, baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam satu ketika bersabda kepada para sahabat, baginda bersabda, "Ja'akum Ramadan, syahrun mubarak," kata Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apabila Ramadan akan tiba, baginda memberitahu, wahai tuan-tuan sekalian, akan datang bulan suci Ramadan. Sebuah bulan yang penuh dengan keberkatan, kata Nabi SAW. Jadi Nabi bagi tahu kelebihan bulan suci Ramadan, agar para sahabat ambil kesempatan dan buat planning, proper planning berkenaan dengan apa yang akan mereka lakukan di bulan tersebut. Justru Nabi bagi tahu bulan Ramadan akan tiba, tuan-tuan. Bulan ini penuh dengan keberkatan, kata Nabi. Allah menjadikan malam harinya tempat kita, masa untuk kita membaca Al-Quran dan Qiyamul Lail, dan siang harinya Allah jadikan kita melakukan ibadah puasa.
Pada bulan tersebut, kata Nabi, pintu-pintu surga dibuka, pintu-pintu neraka ditutup, dan syaitan-syaitan diikat. Dan kata Nabi, man hurima khairuha faqad hurim. Siapa yang tidak mendapatkan kebaikan pada bulan suci Ramadan, siapa yang tak boleh mengambil keuntungan banyak-banyak daripada Ramadan, itulah orang yang merugi, kata Nabi. Justru hadis ini memberitahu kepada kita, kita mesti mempersiapkan diri kita untuk menyambut bulan suci Ramadan dan dengan mengetahui apa kelebihan-kelebihan yang terdapat dalam bulan suci tersebut. Nah, tuan-tuan dan puan sekalian, saya nak bagi satu rahasia ni sebenarnya. Saya nak bagi satu rahasia, jangan bagi tahu sesiapa. Cuma masalahnya ini live pula di Facebook. Lepas ni bagi-bagi orang, bagi tahu orang pula kan. Nah, saya nak bagi satu rahasia. Apa dia? Sebenarnya kesempurnaan Ramadan bukan bermula dengan hari pertama bulan suci Ramadan. Kesempurnaan bulan suci Ramadan tidak bermula dengan kita beribadah pada hari pertama bulan Ramadan tadi. Akan tapi sebenarnya, kalau kita nak tengok apa yang dilakukan oleh para ulama kita terdahulu, mereka mencari kesempurnaan Ramadan dengan memulainya pada bulan Rajab. Alhamdulillah sekarang ni kita sudah masuk bulan Rajab kan. Kita kena tahu apa yang kita buat pada bulan Rajab, lalu kita kena tahu apa yang kita kena buat pada bulan Sya'ban, agar Ramadan kita menjadi Ramadan yang paling sempurna dalam hidup kita. Kita tak tahulah tuan-tuan dan puan sekalian sama ada Ramadan ni akan berulang lagi pada kita ke tak, betul tak? Kita tak tahu sama ada Ramadan ni Ramadan terakhir ke tak. Nah, kalaulah Ramadan ini bulan Ramadan yang terakhir bagi kita, jadikan dia Ramadan yang terindah dalam hidup kita, betul tak? Ini Ramadan yang paling banyak kita ambil keuntungan agar kita tidak merugi dan menyesal apabila ditinggalkan bulan suci Ramadan. Nah, ada seorang ulama tuan-tuan puan sekalian bernama Imam Abu Bakar Al-Balkhi. Beliau memberi tahu kita kelebihan setiap bulan Rajab, Sya'ban dan Ramadan. Apa kaitan dia dengan amalan ibadah? Beliau mengatakan syahru Rajab syahru zar'in, wa syahru Sya'ban syahru saqyi liz-zar', wa syahru Ramadan syahru hasadin liz-zar'. Dia katakan apa tuan-tuan? Bulan Rajab adalah bulan saatnya kita bercocok tanam. Ini bermakna apa? Amalan ibadah kita kena mula pada bulan Rajab ni. Yang belum pernah baca Quran, sekarang saatnya kita baca Quran ni. Kita mulakan amalan-amalan ibadah tersebut. Istilah kita sekarang, planning execution kita bermula pada bulan Rajab ni. Kita kena plan betul-betul. Bulan Rajab sempurna, maka Sya'ban sempurna. Sya'ban sempurna, Ramadan sempurna. Tapi kalau kita tak bermula pada bulan Rajab, maka Sya'ban pun kurang sempurna, Ramadan apalagi akan banyak kekurangan yang akan kita hadapi. Nah, justru kata para ulama kita nak belajar para ulama kita kan tuan-tuan, apa yang mereka buat. Mereka lebih faham agama daripada kita. Dan kata para ulama juga, yang dikatakan oleh Abu Bakar Al-Balkhi, bulan Rajab adalah bulan saat kita bercocok tanam. Maknanya kita kena mulakan amalan kita sekarang ni. Saya cadang tuan-tuan 3 perkara yang mesti kita buat pada bulan Rajab ni, agar Ramadan kita sempurna. Pertama apa? Yang pertama, siapa yang belum pernah latihan puasa, latihan sekarang. Betul tak? Sebab wajib kita Ramadan nanti puasa. Jangan sampai kita hari pertama baru berpuasa, terkejut perut kita nanti. Apa yang kita lakukan, biasakan pada bulan Rajab ni puasa, ya kan? Puasa banyak berpuasa pada bulan Rajab. Adakah kita digalakkan berpuasa pada bulan Rajab? Tentu digalakkan tuan-tuan. Sebelum kita bincang apalagi ibadah kita buat pada bulan Rajab ni tuan-tuan, saya nak bagi tahu bahawa kelebihan bulan Rajab yang paling utama adalah dia adalah salah satu bulan-bulan haram. Salah satu bulan haram. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam Al-Quran, "Inna iddatash syuhuri 'indallahi 12 syahran fi kitabillah minha arba'atun hurum." Kata Allah Subhanahu wa taala. Fi kitabillah yauma khalaqas samawati wal ard minha arba'atun hurum. Kata Allah Subhanahu wa taala. Sesungguhnya bilangan bulan di sisi Allah Subhanahu wa taala ada 12 bulan.
Sejak Allah menciptakan langit dan bumi, Allah telah tetapkan perkara itu. Ada 12 bulan 1 tahun. Kata Allah, ada 4 di antaranya adalah bulan-bulan haram. Apa dia bulan haram, tuan-tuan? Pertama, bulan Rajab. Yang kedua, bulan Zulqa'dah, Zulhijjah, Muharram. 4 bulan ni disebut sebagai Ashhurul Hurum. Bulan-bulan yang haram. Apa makna haram ni, Ustaz? Adakah haram ni maknanya lawanan daripada halal? Adakah pada bulan Rajab, bulan-bulan haram maknanya kita tak boleh makan bulan tersebut? Bukanlah, ini bukan makanan bulan ni. Bulan ni adalah masa bulan haram macam negeri haram, tanah haram. Apa makna tanah haram, tuan-tuan? Maknanya jangan dimakan tanah tu. Taklah maknanya tak dimakan, tapi kita haram larangan melakukan dosa di tempat tanah haram ni lebih berat berbanding kita melakukan dosa di tempat lain. Ibadah pada tempat haram ni lebih banyak pahalanya berbanding kita melakukan ibadah di tempat lain. Justru bulan-bulan haram berkaitan dengan apa? Berkaitan dengan masa yang mana siapa yang melakukan ibadah pada masa-masa tersebut, maka Allah akan gandakan pahalanya. Dan siapa yang melakukan dosa pada tempat tersebut pun Allah gandakan dosanya. Ini ucapan siapa, tuan-tuan? Ucapan seorang sahabat Nabi bernama Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu. Sayyidina Abdullah bin Abbas adalah seorang sahabat Nabi yang pakar dalam Al-Quran dan tafsir. Beliau orang yang paling faham berkenaan dengan kandungan Al-Quran. Beliau juga yang paling faham berkenaan dengan kandungan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Beliau berkata berkenaan dengan bulan-bulan haram ni, arba'atu ashhurin ja'alahunna haraman wa 'azzama haramatihinna. Kata Ibnu Abbas, Allah Subhanahu wa taala telah memilih 4 bulan yang dijadikan sebagai bulan haram, dan Allah besarkan dan agungkan kehormatan bulan-bulan tersebut. Kata beliau lagi, wa ja'ala dzanba fihinna a'zam. Allah menjadikan dosa yang kita lakukan pada bulan-bulan tersebut lebih berat berbanding dosa-dosa yang lain pada bulan-bulan yang lain. Misalnya, tuan-tuan, kalau ada orang minum arak di kedai kopi, kita cakap haram lah memang. Tapi bayangkan kalau ada orang minum arak dalam masjid, apa kira-kira pandangan kita? Mana lagi besar? Tentulah, sudahlah minum arak haram, di dalam masjid pula, tentulah kita katakan ni double haram ni. Double haram, betul lah. You tak perasan ke? Ini tempat mulia, tanah haram. Apalagi dia minum arak di Masjidil Haram. Tentulah kita tengok, na'udzubillah, kita bayangkan pun kita tak terbayang kan. Kalau ada orang berbuat maksiat di Masjidil Haram. Itu adalah karena kelebihan tempat tanah haram tersebut. Nah, dalam Islam bukan cuma tempat yang punya kelebihan, masa pun punya kelebihan. Nah, salah satu masa yang punya kelebihan adalah bulan-bulan haram ni. Justru, ingat lagi tuan-tuan, bulan haram apa dia? Rajab, Zulqa'dah, Zulhijjah, dan Muharram. 3 bulan berturut-turut, Zulqa'dah, Zulhijjah, dan Muharram berturut-turut. Dan 1 bulan yang berasingan, iaitu bulan Rajab. 4 bulan ni, kata Abdullah bin Abbas, Sayyidina Abdullah bin Abbas, siapa yang melakukan dosa pada bulan tersebut, maka Allah Subhanahu wa taala gandakan dosa ini. Allah besarkan dosa ni. Macam tadi, orang minum arak dalam masjid. Kenapa? Tempat ni tempat mulia. Justru melakukan dosa di tempat ini, dosa dia double berbanding dia lakukan di tempat lain. Begitu juga bulan-bulan haram. Ini bulan-bulan yang suci. Siapa yang melakukan maksiat pada bulan ini, maka dosa dia pun dilihat lebih besar berbanding dia melakukan dosa tersebut di tempat yang lain. Dan perkara ni, tuan-tuan, perkara yang kita kadang tak perasan, betul tak? Kadang kita tak ingat saja. Kenapa? Kita ni kalau promosi AirAsia, kita ingat. Bila nak ambil promosi tu, rugi kalau tak ambil. Tapi kalau promosi Allah Subhanahu wa taala, kita ambil lewa saja. Promosi ni tetap relax je. Padahal promosi Allah lebih kita kena ambil penting sebenarnya, tuan-tuan. Betul tak? Nah, sekarang kita berbincang bulan Rajab sebagai salah satu bulan haram. Siapa yang berdosa melakukan maksiat pada bulan Rajab,
maka Allah gandakan dosa tersebut. Sebab dia seolah-olah melakukan dosa di tempat yang mulia. Betul tak? Dosa di tempat yang sepatutnya kita sucikan. Nah justru saya nak pesan kepada tuan-tuan dan puan sekalian, pada bulan Rajab ni, jom sama-sama kita kurangkan maksiat, betul tak? Kita kena jaga bulan Rajab ni, biasa saya buat perkara ni relax je. Tapi bulan Rajab ni bahaya, saya kena jaga dia. Sebenarnya, orang-orang Arab pada zaman dahulu, sebelum mereka masuk Islam ketika zaman jahiliyah lagi, mereka apabila masuk bulan Rajab, mereka sudah jaga diri daripada melakukan perbuatan-perbuatan maksiat. Justru Rajab di kalangan orang Arab dahulu disebut sebagai Syahrul Asam, iaitu bulan tuli. Apa makna bulan tuli? Maknanya pada bulan tersebut tak terdengar lagi perkelahian. Pada bulan tersebut tak terdengar lagi pembunuhan, peperangan, semua tak, cancel semua dalam bulan Rajab. Ini orang Arab sebelum masuk Islam. Nah, selepas masuk Islam, kata Sayyidina Abdullah bin Abbas, sudah tak lagi ada larangan untuk berperang. Akan tapi tetap kekal dia bulan haram. Dan salah satu kelebihan bulan haram sekali lagi ada. Apa dia? Maksiat kena kurang. Sebab kalau maksiat kita buat pada bulan ni, maka makinlah bertambah maksiat tersebut. Jelas tuan-tuan ya? Nah, apa yang kita kena kurangkan maksiat ni Ustaz? Alhamdulillah, orang-orang yang datang kelas mengaji kita tak mungkinlah minum arak, tuan-tuan. Betul tak? Dosa-dosa, Alhamdulillah kita tak buat lah. Dosa-dosa besar, tuan-tuan, kita tak buat lagi Ustaz. Kita dah mengaji, tak lakukan lagi dosa-dosa besar tu. Tapi, ada lagi dosa-dosa lain yang kita kena jaga. Apa dia? Paling penting adalah, pada bulan Rajab, jangan lagi ada jangan kita gunakan lidah kita ni untuk mengganggu orang lain lagi. Bahaya tuan-tuan kan. Rajab yang sekali lagi, Ramadan sempurna bermula dengan Rajab yang sempurna. Kalau Rajab ni kita sudah refrain diri kita sudah tahan diri kita daripada melakukan maksiat, insya Allah Sya'ban lebih mudah, Ramadan lagi sempurna. Nah kita tengok lagi tuan-tuan. Kata Sayyidina Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhu, bulan Rajab adalah bulan haram, maka makna bulan haram adalah dosa maksiat kita kena kurangkan, sebab maksiat pada bulan ini akan lebih besar padahnya berbanding maksiat pada bulan yang lain. Yang berikutnya adalah, kata Imam Sayyidina Ibn Abbas, wa ja'alal amala salih wal ajra fihi a'zam. Sebaliknya, amalan soleh yang kita lakukan, pahala digandakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini makna bulan haram, macam tanah haram, betul tak? Maksiat, kalau kita buat di situ berganda, dosa dia, pahala pun berganda. Kita dah tahu, solat di Masjidil Haram berkali-kali ganda, berbanding solat yang kita lakukan di tempat yang lain. Begitu juga tanah haram di masa-masa haram ni, bulan-bulan haram ni. Ibadah yang kita lakukan pada bulan-bulan haram, Allah gandakan pahalanya. Allah gandakan pahalanya. Justru ajakan saya yang kedua, jom sama-sama pada bulan Rajab ni kita gandakan ibadah kita. Kita gandakan ibadah kita. Yang semula kita solat cukup-cukup makan saja. Apa makna cukup-cukup makan ya Ustaz? Maknanya yang wajib-wajib saja. Itu kan cukup makan kan? Yang wajib-wajib je. Pada bulan Rajab ni kita tambah sikit. Apa dia? Qabliyah, Ba'diyah kita buat. Betul tak? Qabliyah dan Ba'diyah kita buat. Sebab saya nak test tuan-tuan. Qabliyah, Ba'diyah ni apa ya? Berapa yang kita buat sebelum subuh kita jangan tinggal. Betul tak? Berapa rakaat? 2. Lepas subuh berapa rakaat? Pandailah saya nak test saja. Saya ingat Ba'diyah subuh pun ada pula. Lalu tu zuhur berapa rakaat? Nah, 4 sebelum, lalu selepas zuhur kita kena buat, asar sebelum dan ba'diyah pun kita buat, maghrib juga sebelum dan sesudah maghrib, isyak pun, tadi saya sebut asar, tuan-tuan diam aja. Saya test je tu, betul lah. Saya ingat, perasan ke tak perasan? Maknanya asar berapa, qabliyah, ba'diyah ada tak? Tak ada, janganlah buat pula rajin sangat buat. Nah, lepas asar tak ada lagi ba'diyah, lalu qabliyah maghrib, ba'diyah maghrib, isyak dan qabliyah dan ba'diyah. Ini kalau boleh kita maintain jaga.
Lepas tu kalau tuan-tuan boleh buat, apa lagi kita kena buat? Penting sangat tuan-tuan pada bulan Rajab ni adalah kita bangun Qiyamul Lail. Betul, Qiyamul Lail. Sebab bulan Ramadan nanti kita akan banyak latihan, bukan lagi latihan lagi. Kita udah praktikal pada bulan Ramadan dah, betul tak? Kita udah buat, jadikan habit kita pada bulan suci Ramadan. Kalau boleh pada bulan suci Ramadan, tak ada satu malam pun kita tak bangun. Tak ada satu malam pun kita tak tahajud. Macam mana kita boleh achieve perkara tu kalau kita tak latihan dulu pada bulan Rajab ni? Justru sekarang tuan-tuan tugasanlah. Pada malam hari ini kita kena bangun tahajud, walaupun cuma 2 rakaat plus 1 witir. Walaupun tu, itu paling minimal lah. Paling minimal adalah 2 rakaat malam, lalu plus 1 witir. Dah, itu yang paling minimal. Kalau tak, kalau lagi banyak lagi, makinlah bagus. Kalau banyak lagi baik. Berikutnya lagi, apa yang kita buat pada bulan Rajab ni, saya dah sebut puasa belum? Puasa kan? Kita dah biasakan puasa pada bulan Rajab. Dan siapa yang punya hutang puasa, kita mula pada bulan Rajab ni. Nanti bulan Syakban, kalau ada hutang lagi, tambah lagi, kita kena habiskan pada bulan Syakban, agar bulan Ramadan hutang sudah lunas semua, ya kan? Hutang sudah lunas semua, kita dah laksanakan kewajipan kita yang baru untuk melaksanakan puasa bersama-sama. Nah, itu dia perkara-perkara yang kita buat pada bulan Rajab. Itu sebabnya kata Imam Ibn Rajab Al-Hanbali, Rajabun miftahu ashhuril khairi wal barakah. Rajab adalah kunci bulan-bulan kebaikan, kunci bulan-bulan keberkatan. Kalau kita buka Rajab dengan peningkatan amal, insya-Allah bulan Sya'ban kita dah maintain dia. Sebab tadi para ulama Abu Bakar Al-Balkhi mengatakan Rajab saatnya kita menanam pokok, Sya'ban saatnya kita menyiram pokok. Apa maksudnya menyiram pokok ni tuan-tuan? Kita maintain dia, betul tak? Rajab saat kita starting point kita bulan Rajab, kita start amalan-amalan yang belum kita lakukan, masih belum terlambat lagi. Kita nak baca Quran khatam, kita nak puasa latihan banyak-banyak, lalu kita nak tingkatkan amalan ibadah kita, betul tak? Ini adalah starting line kita. Kita start pada bulan Rajab. Pada bulan Sya'ban, saatnya kita jadikan dia habit. Itu saatnya kita menyiram pokok tu. Kita kembangkan dia, besarkan dia. Lalu bulan, tuan-tuan, pada bulan Ramadan, kata Abu Bakar Al-Balkhi, itu saatnya Syahrul Hasad. Itu saatnya kita menuai apa yang kita tanam pada bulan Rajab. Apa makna menuai ini tuan-tuan? Sebenarnya bulan Ramadan bukan saatnya kita memaksa diri kita ibadah. Bulan Ramadan adalah kita menikmati indahnya ibadah. Tuan-tuan, untuk amalan ibadah ni ada beberapa tahapan sebenarnya. Semua ibadah kita sama. Yaitu dimulai dengan berat dan pahit dahulu, baru kemudian kita rasakan manisnya kemudian. Semua ibadah macam tu. Kita misalkan Qiyamul Lail, pertama berat, penat, paksa diri kita, tinggalkan kenikmatan tidur, tinggalkan keselesaan. Itu pertama-tama, berapa bulan pertama. Berikutnya tuan-tuan, kalau kita sudah maintain ibadah kita, kita bukan berat lagi ibadah, tapi sudah nikmat ibadah. Manis ibadah. Pertama kita baca Quran beratnya Ustaz. Ya Allah, lidah saya ni macam nak tarik-tarik aja lah. Susah nak sebut sa beza dengan sin, betul tak? Nak sebut kha dengan beza dengan ha, ijajul jilatil ardu. Alhamdulillahirabbil alamin gitu kan. Itu kita nak coba awal-awal susah sangat. Tapi berikutnya kita sudah sedap baca Quran. Saya pernah nampak tuan-tuan orang ni yang sudah sedap baca Quran, dah sedap ibadah. Saya pernah duduk di Singapura sana, hadir dalam satu masjid. Setiap kali saya datang ke masjid ni, saya nampak Pak Cik tu sudah hadir sebelum waktu solat. Dia sudah duduk baca Quran. Sambil tunggu azan dikumandangkan, sambil tunggu kemudian solat berjamaah bersama-sama. Tak pernah miss satu hari pun saya nampak dia. Selalu ada. Selalu ada dalam masjid.
Saya pernah tanya Pak Cik, tak penat ke hari-hari untuk jaga waktu solat, jaga baca Quran. Dia cakap, Ustaz, ini bukan masalah penat lagi. Saya rasa udah nikmat sangat baca Quran. Kalau saya tak datang baca Quran macam inilah itu yang buat saya sakit. Hati saya rasa macam tak sedap kalau satu hari tak baca Quran. Ini orang yang sudah sedap ibadah, tuan-tuan. Pertama, ibadah berat, tapi berikutnya nikmat. Justru kita kena paksa diri kita untuk ibadah dulu. Kalau sudah maintain, baru kita rasakan nikmat dia. Justru ulama mengatakan apa di sini? Bulan Rajab adalah bulan kita starting ibadah. Bulan Syakban kita maintain, jadikan dia habit. Apa yang kita mula pada bulan Rajab ni, kita jadikan dia kita maintain dia, jadikan habit dia. Pada bulan Ramadan kita akan rasakan nikmatnya ibadah. Kalau kita mula daripada Rajab. Kenapa kita tak rasa nikmat ibadah pada bulan Ramadan? Sebab kita mula pada bulan Ramadan. Jadi Ramadan menjadi saatnya kita nak struggle, nak mulakan ibadah, betul tak? Orang yang struggle nak survival level ni tuan-tuan, dia tak nikmat. Tapi orang yang sudah nikmat adalah kalau dia sudah jadi maintain habit dia hari-hari. Puasa memang sudah saya buat sejak berapa bulan. Ramadan sudah nikmat saja. Sedap saya ibadah pada bulan Ramadan. Kenapa? Puasa tak lagi berat. Tapi puasa sudah menjadi kenikmatan. Sedap saya bulan suci Ramadan baca Quran. Kenapa? Sejak bulan Syakban, bulan Rajab, saya sudah struggle untuk baca Quran. Saya sudah rasakan pahitnya baca Quran. Tapi bulan Ramadan saatnya saya nikmati bacaan Al-Quran. Betul tak? Lalu tahajud macam tu juga. Saya sudah struggle dah bangun awal setiap malam. Saya rasakan beratnya tahajud pada setiap malam. Ramadan tinggal rasakan nikmatnya bulan suci Ramadan. Jelas tuan-tuan? Jadi ini yang kita kena, saya selalu mengatakan ibadah Ramadan yang mulia bermula daripada Rajab yang sempurna. Ibadah Ramadan yang sempurna bermula dengan Rajab yang sempurna. Banyak-banyak. Kita anggap saja Ramadan bulan Rajab ni adalah latihan kita sebelum kita masuk ke dalam bulan suci Ramadan. Sekarang kita skip. Kita nak bincang indahnya Ramadan. Boleh tak? Kita sudah tahu susahnya Rajab dan peritnya kita memulakan ibadah bulan Rajab. Jadi tuan-tuan kena sabarlah. Ustaz, beratnya lah ibadah bulan Rajab. Memang semua orang macam tu. Susahnya nak mulakan, memang semua orang macam tu. Sebab kita baru starting. Kita baru beginning, ya kan? Baru beginner kita nak mulakan ibadah tersebut. Nah, nanti bila saya nak rasakan ibadah ni nikmat adalah kalau kita sudah mula, maintain, kemudian baru nikmat. Nikmat tu pada bulan suci Ramadan. Indahnya kita merasakan bulan suci Ramadan. Nah, tuan-tuan dan puan-puan sekalian, ada seorang ulama, kita bincang sekarang tentang bulan suci Ramadan. Ada seorang ulama bernama Syekh Al-Imam Abdul Wahab bin Ali Asy-Sya'rani, seorang ulama yang sangat soleh, rajin ibadah, ilmu dia pun hebat dalam pelbagai ilmu-ilmu Islam, macam fiqh, hadis, tafsir dan lain sebagainya. Beliau mengajarkan kita macam ni. Beliau mengatakan, man nazara bi'ainil basirah wajada jami'a saumil ayyamil lati qabla lailatul qadar kal isti'dad wa tathhiri lil qalb hatta yata'ahhala li ru'yati lailatul qadar. Kata Imam Asy-Sya'rani, kalau kita nak tengok dengan mata hati kita, kita perhatikan apa yang berlaku sebelum bulan suci Ramadan, sejak hari pertama hingga hari yang terakhir. Kata Imam Asy-Sya'rani, sebenarnya apa yang Allah suruh untuk kita buat sejak hari pertama, apa yang Allah perintahkan untuk kita buat pada hari pertama, seperti puasa, apalagi baca Quran, tarawih, qiyam Ramadan dan lain sebagainya, sedekah dan lain sebagainya, sebenarnya tujuan amalan-amalan tersebut adalah untuk membersihkan hati kita agar hati kita layak mendapatkan Lailatul Qadar. Siapa yang melaksanakan ibadah tersebut dengan sempurna, maka dia akan bersih hatinya, dan siapa yang bersih hatinya, maka dia boleh mendapatkan kemuliaan untuk mendapatkan Lailatul Qadar.
Apa yang berlaku pada Lailatul Qadar ni sebenarnya? Pada Lailatul Qadar Allah sebut dalam Al-Quran, dan ucapan Allah tak pernah dusta, ucapan Allah adalah benar. Apa dia? Tanazzalul malaikatu warruhu fiha biizni rabbihim min kulli amr. Salamun hiya hatta matla'il fajr. Pada malam Lailatul Qadar, kata Allah Subhanahu wa taala, para malaikat turun bersama ruh. Ruh ni apa? Ruh adalah malaikat Jibril. Malaikat Jibril adalah malaikat kanan yang paling tinggi penghulu seluruh malaikat, yang Allah puji sebagai makhluk yang sangat amanah, yang Allah puji zi quwwatin inda zil arsy makin, yang memiliki kekuatan yang paling hebat dan juga sangat mulia di sisi Allah Subhanahu wa taala. Malaikat Jibril turun bersama seluruh malaikat ke atas muka bumi ini, dan mereka memenuhi bumi. Dalam sebuah hadis riwayat Imam Ahmad dalam Musnad, bilangan malaikat yang turun ke dunia ketika Lailatul Qadar adalah sebanyak butiran pasir di pantai. Dan turun mereka tanazzal. Tanazzal ni tuan-tuan adalah turun bergelombang-bergelombang. Satu kumpulan turun, diikuti oleh satu kumpulan yang lain, diikuti oleh satu kumpulan yang lain, sampai terbit fajar. Salamun hiya hatta matla'il fajr. Salam, apa maksudnya tuan-tuan? Kata para ulama, makna salam adalah mereka mengucapkan salam. Mereka mengucapkan salam kepada setiap orang yang melakukan ibadah pada malam tersebut. Bila malam ni kita tak tahu, Allah yang tahu. Dan bulan malam ini mesti berlaku. Bila dia? Pada salah satu malam di bulan suci Ramadan. Kita tak tahu, Allah yang tahu. Tapi kita ada chance untuk tahu kalau kita sudah mendapat kelayakan. Hati kita bersih dan mendapat kelayakan karena telah kita kilap hati kita sejak awal bulan Rajab lagi. Nah, pada malam tersebut tuan-tuan, sekali lagi, malaikat akan datang berjumpa dengan orang-orang yang beribadah ni. Mereka mengucapkan salam, salam, doakan salam kepada kita, kesejahteraan, kedamaian untuk kita pada malam tersebut. Bahkan kalau kita termasuk dalam kalangan yang dipilih oleh Allah Subhanahu wa taala, tuan-tuan, kalau kita termasuk dalam kalangan yang dipilih oleh Allah Subhanahu wa taala, maka kita akan nampak sesuatu yang orang lain tak boleh nampak. Kita boleh nampak sesuatu yang orang lain tak boleh nampak, dan ini diceritakan oleh ramai para ulama. Ini bukan cita-cita pelipu lara saja, tapi memang dibuktikan oleh para ulama. Siapa yang diberikan kelebihan ini disingkap sebagian daripada alam ghaib kepada kita pada malam tersebut, kita akan nampak apa yang berlaku. Kita akan nampak apa yang berlaku. Ada seorang ulama tuan-tuan, yaitu Abu Yahya Ibnu Masarrah. Dia seorang ulama ahli hadis di Mekah yang sangat rajin ibadah. Beliau mengatakan, saya pernah nampak Lailatul Qadar pada satu malam di bulan suci Ramadan. Pada saat itu saya tengah tawaf di Masjidil Haram, di sekitar Kaabah. Saya nampak pintu langit terbuka, lalu kemudian malaikat turun bergelombang-bergelombang. Mereka turun, lalu kemudian saya juga nampak setengah malaikat tengah melakukan tawaf di sekitar Kaabah. Orang lain tak nampak, dia nampak. Kenapa? Sebab hati kita biasa-biasa, betul tak? Macam kita solat, tuan-tuan, kita solat berjamaah di sebelah kawan kita, yang satu khusyuk sangat, kita lagi fikir, aku lepas ni nak pergi ke mana? Lepas ni nak pergi kenduri ke mana? Biasa-biasa, walaupun tubuh sama, menghadap kiblat yang sama, tapi hati yang berbeza mendapat limpahan yang berbeza. Nah, justru beliau mengatakan macam tu. Ada lagi tuan-tuan yang menampakkan perkara yang lain. Ada yang nampak malaikat tengah turun lalu berjumpa dengan kaum mukminin dan lain sebagainya. Cerita tentang perkara ni sangat-sangat banyak. Tapi kelebihan ini hanya Allah berikan kepada siapa? Kepada orang yang maximize persiapan dia sejak bulan Rajab, lalu kemudian mendapat kelebihan pada bulan pada bulan suci Ramadan. Ada seorang ulama mengatakan, terkadang Allah Subhanahu wa taala singkap singkap Lailatul Qadar ni
bagi orang secara dalam keadaan tidur atau dalam keadaan jaga. Ada orang yang tengah tertidur dalam mimpi, dia dapat bagi tahu Allah, ada orang yang bagi tahu dia, malaikat bagi tahu dia sekarang Lailatul Qadar. Ini pernah berlaku pada Sayyidina Abdullah bin Abbas yang tadi kita bincang tu. Beliau mengatakan pada malam 21 saya seolah-olah saya tengah tertidur. Lalu kemudian ada suara malaikat yang mengatakan malam ini malam Lailatul Qadar, bangun. Dia pun bangun, kemudian nampak baginda Nabi tengah melakukan solat. Nabi setiap malam memang tengah solat kan? Tapi dia nampak macam baginda Nabi tengah melakukan ibadah solat. Jadi ada orang yang Allah bagi ketika tidur. Ini bukan bermakna kita kena banyak tidur pada bulan suci Ramadan, bukan. Tapi ada yang Allah pilih ketika tidur dibangunkan untuk ibadah. Ada lagi yang Allah perlihatkan dia ketika jaga tadi. Jaga Allah perlihatkan sesuatu yang sangat ajaib, yang sangat indah berlaku pada malam tersebut. Ini berlaku pada malam Lailatul Qadar. Tapi ingat tuan-tuan, sekali lagi, ini malam Lailatul Qadar yang sangat indah. Berlaku alam gaib diperlihatkan kepada kita. Dan ini sekali lagi hanya untuk orang yang Allah pilih saja. Dan siapa yang Allah pilih, kata Imam Syarani tadi, siapa yang melihat dengan mata hati dia akan tahu bahawa semua amalan yang Allah suruh sebelum Lailatul Qadar, tujuannya adalah untuk membersihkan hati agar kita boleh mendapat kelayakan mendapatkan Lailatul Qadar. Betul tak? Kita tengok misalkan apa ibadah-ibadah yang Allah suruh kita buat pada sebelum bulan Ramadan dan pada bulan suci Ramadan. Pertama, puasa. Puasa ni tuan-tuan, efek dia dalam membersihkan hati sangat-sangat besar. Syaratnya adalah puasa ni bukan setakat tak makan dan tak minum. Puasa ni adalah mempuasakan semua anggota tubuh kita daripada perkara yang haram. Kalau kita tak makan dan tak minum, tapi buat juga perkara yang haram, kita belum sempurna untuk bersihkan hati kita. Justru jangan harap orang macam ni nak dapat Lailatul Qadar. Lalu dia cerita, semalam aku nampak lah, pokok semua tumbang lah. Saya rasa tu Lailatul Qadar, bukan tu ribut lah makcik. Angin ribut tu. Nah, kalau kita masih, puasa tak sempurna, kita tak akan sampai pada tahapan macam ni. Justru puasa kita tuan-tuan, penting sangat untuk kita baiki kualiti puasa kita pada tahun ni. Puasa kita yang lepas-lepas setakat tak makan dan tak minum, okeylah yang lepas. Tapi kalau boleh pada tahun ini, puasa kita adalah bukan setakat tak makan dan tak minum. Tapi yang lebih penting lagi adalah tak cakap perkara yang tak perlu. Bukan cuma setakat tak cakap perkara yang haram, tapi tak cakap perkara yang tak perlu. Lalu nak buat apa ni Ustaz? Banyak-banyak tasbih kan lagi bagus. Banyak-banyak baca Quran lagi bagus, betul tak? Banyak-banyak zikir lagi bagus, selawat lagi bagus. Lalu kalau kita nak cakap, fikir-fikir dulu. Sama ini baik ke tak baik? Kalau tak baik, tak payahlah cakap. Sebab dapat menyinggung perasaan orang. Dan siapa yang menyinggung perasaan orang, habislah. Ibadah dia tak akan sempurna. Kita train diri kita pada bulan Rajab ni dulu. Agar jangan sampai bulan Ramadan yang sangat suci tuan-tuan, kita rosak dengan amalan ibadah, dengan perbuatan kita yang mengandungi maksiat dan dosa di hadapan Allah Subhanahu Wa Taala. Nah, itu puasa. Berikutnya ada apa lagi? Baca Quran. Baca Quran tuan-tuan, dia betul-betul membersihkan hati. Walaupun kita tak faham, walaupun kita tak faham, Quran akan membersihkan hati kita. Dan hebatnya Al-Quran, saya perasan tuan-tuan ni, hebatnya Al-Quran adalah firman Allah Subhanahu Wa Taala. Yang namanya firman Allah tuan-tuan adalah Allah nak communicate dengan kita, betul tak? Allah nak bercakap dengan kita. Yang namanya bercakap, maknanya Allah nak sampaikan sesuatu pada kita, betul? Communication yang tak ada konten dia itu bukan communication, betul? Kita cakap je, tak ada konten dalam ucapan kita, itu bukan percakapan. Percakapan mestilah ada message yang nak disampaikan, betul tak? Justru Allah bercakap-cakap kepada kita, berfirman kepada kita menerusi Al-Quran, bermakna ada yang hendak Allah sampaikan kepada kita. Dan tugasan kita untuk tahu apa yang Allah sampaikan kepada kita tersebut.
Dulu saya ingat, Allah yarham ayah saya ni, tuan-tuan. Ini bukan nak cerita kelebihan ayah saya saja je, nak jadi inspirasi kita semua. Ayah saya ni tuan-tuan, setiap malam dia akan bangun tahajud dan baca Quran. Dia kira-kira dalam pukul 2 hingga terbit fajar. Tak pernah fail, setiap malam selalu buat macam tu. Padahal ayah saya ni, dia bukan orang belajar tinggi sangat. Baca bahasa Arab pun tak mampu dia faham. Dia tak faham bahasa Arab. Tapi karena boleh baca Quran, baca saja setiap malam, baca setiap malam. Tapi hairannya setiap pagi, kalau dia bangun, saya sudah bangun, saya sudah belajar bahasa Arab. Saya waktu itu masih kecil, ibadah pun masih kurang lagi. Sekarang pun sama juga. Jadi ayah saya akan panggil saya, dia cakap, Umar, semalam ayah baca ayat macam ni. Maknanya macam ni ya? Saya tengok ayat tersebut, betul lah, macam mana dia boleh faham ya? Padahal dia tak baca terjemah. Ayah saya tak baca terjemah, dia baca ayat Quran saja. Ya Allah, saya cakap, macam mana dia boleh faham? Bahasa Arab tak belajar, tapi karena communication ini berlaku, tuan-tuan, Allah boleh sampaikan mesej tersebut ke hati kita, walaupun tanpa menerusi belajar. Ini kalau kita baca terus. Baca dan belajar saja. Kita akan faham apa yang Allah suruh dan apa yang Allah larang. Lagi bagus adalah kalau kita belajar sama ustaz, kan? Ustaz akan jelaskan kepada kita. Yang saya nak sampaikanlah tuan-tuan, walaupun kita tak faham, walaupun kita tak mengerti bahasa Arab, kalau Allah berkehendak nak sampaikan sesuatu pada kita, kita boleh rasa Allah cakap apa kepada kita. Sebab baca Al-Quran ni tuan-tuan, jangan kita anggap macam kita baca surat khabar. Akan tapi kita kena rasa macam baca Quran ini adalah surat cinta daripada orang yang kita cintai. Yang kita cinta kepadanya dan dia cinta kepada kita. Berkenaan surat cinta ni, saya ada cerita sikit. Masa saya ada ke tak ni? Masih ada lagi. Berkenaan dengan surat cinta ni, dulu ada kawan saya tuan-tuan. Ini kawan saya, bukan saya lah. Kawan saya. Dia pernah suka ke seorang perempuan, lalu tiba-tiba dia terima surat daripada perempuan yang dia suka tu. Bukan sikit 10 lembar, berapa lembar? 300 lembar surat. 300 lembar muka surat. Yang namanya orang tengah jatuh cinta kan, kadang idea keluar semua. Kalau kita nak tulis tesis, nak tulis satu muka surat pun susah. Tapi kalau kita nak tulis surat pada orang yang kita suka, kadang semua keluar, betul tak? Akhirnya tanpa terasa, bukan 10 lembar, 300 muka surat. Jadi surat tu, dia kasih kepada kawan saya laki-laki ni. Apa yang berlaku tuan-tuan? Saya nampak muka dia ketika dapat surat ni yang tebal macam tu. Dia bukan, Allah banyaknya aku bila nak baca. Bukan. Dia terima dengan muka senyum lebar. Happy sangat. Surat, berapa? 300 lembar. Saya ingat, bilalah masanya dia nak baca ni. Kalau kita kan sibuk sangat, apa yang dia buat tuan-tuan? Terus hari itu juga dibaca. Tak ada istilah, nantilah kalau aku ada masa aku baca. Bukan. Tapi aku kena ada masa untuk baca. Betul tak? Aku kena ada masa untuk baca, terus dia baca. Dan tahu tak tuan-tuan, berapa lama dia perlukan untuk khatam surat tu? Tak ada 1 bulan. Tapi khatam hari itu juga. Habis dia baca 300 muka surat. Dan setiap satu perkataan dia baca senyum. Dia baca senyum, dia hayati. Betul, dia senyum-senyum, dia nampak. La ilaha illallah, nampak happy sangat. Dan khatam hari itu juga. Saya tanya tuan-tuan perempuan sekalian, apa yang dia lakukan selepas khatam? Dia ulang balik dari awal. Betul ke tak? Ini macam tak pernah rasa je tuan-tuan ni. Tak pernah terima surat ke? Apa yang dia buat selepas dia khatam, dia betul. Literally dia buat lagi awal lagi, dia ulang lagi dari awal. Dan dia akan pegang surat ni, bila-bila ada masa lagi, dia akan baca lagi, baca lagi, baca lagi. Itulah orang yang jatuh cinta. Dia tahu siapa yang kirim surat tersebut. Dia tahu bahawa tulisan ini adalah ekspresi cinta orang tersebut kepada kita. Justru kita pun baca dengan happy, kita baca dengan senyum dan bahagia, betul tak? Dan tak ada istilah, saya tak ada masalah untuk baca. Mesti saya ada masa. Sesibuk apapun saya akan cari masa
untuk baca surat tersebut. Ini orang yang baca Quran dengan hati. Bukan baca Quran hanya dengan lidah saja. Justru penting tuan-tuan, baca Quran bukan setakat kita luruskan makhraj kita, baguslah makhraj kita, tajwid kita. Tapi yang lebih penting lagi adalah kita kena sedar siapa yang kirim surat tersebut dan apa yang dia nak sampaikan pada kita dan apa sebenarnya ucapan tersebut adalah ekspresi cinta Allah Subhanahu wa taala kepada kita. Nah, perkara ini berlaku pada ulama kita semua tuan-tuan. Kata Sayyidina Utsman Ibn Affan radhiyallahu anhu, beliau mengatakan kalau satu hari saya tak baca mushaf, tak baca Al-Quran, tak sedap hidup saya. Saya kalau satu hari tak minum kopi, dah pening kepala saya tuan-tuan. Tapi kalau Sayyidina Utsman Ibn Affan, kalau satu hari dia tak baca mushaf Al-Quran, dia cakap hidup saya tak sedap. Kenapa? Orang ni bukan lagi pada tahapan struggle nak ibadah, tapi sudah enjoy ibadah, betul tak? Sudah rasakan nikmatnya ibadah. Dan kata Sayyidina Utsman lagi, "Idza tahuratil qulub masyabi'at minal Qur'an." Kalau hati kita bersih, maka tak akan pernah kenyang daripada Quran. Ini beza tuan-tuan. Tanda hati yang bersih, kata Sayyidina Utsman, adalah kita tak pernah kenyang membaca Al-Quran. Kita baca, semakin kita baca, semakin kita nak baca lagi. Semakin banyak kita baca, kita akan terus baca lagi. Justru tak ada istilah boring lah saya baca Quran. Boring baca Quran, tanda hati kita kotor. Tanda hati kita tak bersih. Berat baca Quran, tanda hati kita masih belum bersih. Justru yang kita nak apa tuan-tuan? Bulan Rajab, kita nak paksa diri kita baca Quran. Bulan Sya'ban, kita nak maintain baca Quran. Bulan Ramadan, kita nak nikmat baca Quran. Betul tak? Nikmatnya baca Al-Quran. Itulah tandanya kalau kita tengok riwayat hidup para ulama kita, Imam Syafi'i, imam ikutan kita semua. Setiap bulan suci Ramadan tiba, tuan-tuan, beliau mengkhatamkan Al-Quran satu hari 2 kali. Satu hari 2 kali. Maknanya siang dia khatam 1 kali, malam dia khatam 1 kali. Kita nak sampai 1 juzuk siang pun, 1 juzuk malam susahnya setengah mati, Ustaz. Macam mana nak khatam siang, 1 khatam malam hari, tak apalah. Kita ni kan pengikut Imam Syafi'i, tak mampu buat macam tu. Apa yang kita buat? Paling kurang 1 bulan adalah 1 kali khatam. Paling kurang 1 bulan, 1 bulan lagi khatam. Saya yakin kumpulan muslimat di Al-Falah ni paling kurang pun 1 bulan 30 kali kan khatam kan? Betul ke Salwa? 30 kali khatam, okeylah tu saya rasa dah cukup lah. Nak tambah lagi bagus. Nah, ini yang kedua. Apa tadi? Bulan puasa, puasa membersihkan hati, Quran pun membersihkan hati. Satu lagi tuan-tuan, yang kita kena buat sepanjang bulan Rajab untuk biasakan, dan bulan Sya'ban, dan kita maintain pada bulan suci Ramadan, agar mendapat hati kita, hati yang bersih dan berpeluang mendapatkan Lailatul Qadar. Yang paling penting adalah kita kena jaga sangka baik kepada orang lain. Kita ini yang paling penting. Ibadah kita bukan setakat baca Quran, ibadah kita bukan setakat puasa, tapi ibadah kita juga yang sangat penting adalah kita jaga hubungan kita dengan semua manusia. Kalau ada pecah permusuhan antara kita dengan adik-beradik, saatnya bulan Rajab kita berdamailah. Kalau ada saatnya kita benci kepada satu orang keluarga kita, saatnya kita kirim WhatsApp dia lah. Dulu kita udah tak tegur siapa lagi, sekarang bulan Rajab dah masuk lah. Saya nak bersihkan hati saya agar nikmat Ramadan. Bulan Rajab, jom kita berdamai. Minta maaf lah, kita lupakan perkara yang lama. Sama ada engkau yang betul, aku yang salah, ataupun engkau yang salah, aku yang betul, dah tak relevan lagi sekarang ni. Yang penting adalah macam mana kita menyambut Ramadan sama-sama dengan hati yang bersih, agar berpeluang mendapatkan Lailatul Qadar. Nah, antara ibadah yang paling penting tuan-tuan, kata para ulama, adalah kita kita tidak menyimpan kebencian kepada orang lain. Susah, memang susah. Kita lagi belajar lah.
Kita struggle dulu kan. Oke lah, bulan Rajab saatnya struggle. Kita nak usaha dulu. Nah, yang penting ketika bulan suci Ramadan, kita sudah tak ada lagi sifat macam ni. Sebab menyimpan kebencian kepada orang lain membuat hati kita keruh, membuat ibadah kita tak nikmat. Jelas nih tuan-tuan. Ini orang yang pakar dalam ibadah selalu cakap macam tu. Hati yang keruh tak akan mendapatkan kenikmatan ibadah. Justru hati orang yang dapat kenikmatan ibadah adalah kalau dia sudah tak simpan lagi dendam, hasad, dengki dan kebencian kepada orang lain. Yang ada adalah saya suka saja tengok orang lain suka. Dia suka, saya suka. Dia benci atau dia sakit, saya sedih. Itu yang ada dalam hati kita. Nah, ada seorang laki-laki tuan-tuan, pada satu hari masuk ke dalam masjid, Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika itu tengah duduk bersama para sahabat. Lalu Nabi sallallahu alaihi wasallam katakan akan datang seorang ahli syurga nih, sekejap lagi masuk ke dalam masjid. Para sahabat tengok ke arah pintu, siapa kira-kira dia? Tiba-tiba ada seorang laki-laki, baru saja habis berwudu, masih basah lagi muka dan janggut dia, lalu masuk ke dalam masjid. Esok harinya, Nabi katakan lagi, akan datang lagi ahli syurga nih. Orang yang sama masuk, sampai 3 kali. Adalah seorang sahabat yang, curious perkara ni. Dia nak tahu siapa orang tersebut. Dia pun menginap di rumah orang ni. Apa yang berlaku tuan-tuan? Tengah malam solat dia biasa-biasa saja. Taklah 200 rakaat dia tahajud. Taklah dia baca Quran sampai pagi. Tapi dia bangun sebelum subuh, dia mulai ibadah sikit. Lalu yang lain biasa-biasa. Kata sahabat tu, ibadah aku lagi banyak daripada dia. Tapi masalahnya kenapa Nabi cakap dia ahli syurga? 3 kali, confirm. Bukan kebetulan. Apabila ditanya, orang ni cakap kalau nak tengok ibadah, ibadah saya macam tu. Tapi satu hal dia cakap, saya tak pernah menyimpan kebencian kepada satu orang pun kaum mukminin. Satu orang pun saya tak menyimpan kebencian. Saya tak menyimpan khianat dan dendam kepada mereka. Justru sekarang bulan suci Ramadan ni akan tiba, Rajab kita coba identify lagi siapa musuh saya satu-satu. Siapa yang yang saya benci pada list enemy kita, enemy of state. tengok enemy kita tengok satu-satu, lalu tengok ada tak peluang untuk saya berdamai kepada mereka semua. Boleh tak? Try lah tuan-tuan. Ustaz, saya sudah try Ustaz. Dia tak reply pun, tak apa. Yang penting kita sudah selesai urusan kita, betul tak? Yang penting adalah kita selesai urusan kita. Berikutnya lagi tuan-tuan, tadi jangan simpan sangka buruk kepada orang lain. Berikutnya lagi saya nak pesan juga tuan-tuan, apa yang kita lakukan pada bulan Rajab dan Sya'ban ni, kalau boleh adalah perbanyak membuat happy orang lain. Tadi tak simpan musuh pada orang lain kan? Tak simpan dendam pada orang lain. Walaupun berat, try lah, tak apalah. Kita coba latihan bulan Rajab ni. Lalu kemudian apa lagi? Kalau boleh adalah kita buat orang lain happy. Kata Nabi SAW dalam sebuah hadis riwayat Imam At-Tabarani, Nabi mengatakan, afdalul ibadah idkhalus surur fi qulubil ibad. Salah satu ibadah yang paling Allah sukai, yang paling afdal adalah membuat orang lain gembira. Membuat orang lain gembira. Jadi bukan setakat kita buat baik ke orang lain, kita naik satu level lagi. Kita buat orang tu gembira dengan kejutan daripada kita. Kalau selama ni tuan-tuan kita bagi sedekah biasa saja ke makcik-makcik tepi jalan tu, RM10, RM20, itu membuat dia happy, ya. Tapi kalau nak dapat pahala lagi, buat dia terkejut karena perbuatan baik kita. Jangan sampai sakit jantung mati bulan. Tapi buat supaya dia merasa di luar jangkaan dia. Ini biasa dilakukan oleh para ulama kita, tuan-tuan. Antara lain Imam Ibnul Mubarak, dia pernah jumpa seorang makcik dalam satu perjalanan nak pergi umrah. Lalu kemudian dia jumpa dengan seorang makcik tengah kais-kais tengah cari makan di tempat sampah. Tengah orang miskin sangat. Dia katakan apa? Makcik tengah buat apa? Dia cakap saya tengah cari makan nih, udah berapa hari tak makan. Lalu Ibnu Mubarak kasih duit 1.000 dinar kepada dia. 1.000 dinar nih tuan-tuan, berapa banyak kan sebenarnya? Saya nak kasih gambaran. 1 dinar sama dengan 1 ekor kambing pada saat itu. 1 ekor kambing berapa? 500, 600 tu tak? 600, 700-an misalkan.
Kalau 1 dinar sama dengan seekor kambing, 1.000 dinar sama dengan 70 ribuan. Betul tak? Itulah orang cakap kepada Ibn Mubarak, Imam, you kasih 1 dinar pun dia dah happy dah. Tapi kata Imam Mubarak apa? Bagi orang perkara yang baik itu satu perkara, tapi membuat orang terlalu bergembira karena kita, itulah satu ibadah yang lain. Satu ibadah juga yang lebih berbeza daripada yang lain. Sebab kita nak surprise tuan-tuan. Surprise agar dia merasakan bahawa ada orang yang bukan setakat peduli kepada kita, tapi juga sangat sayang kepada kita. Ini ibadah juga yang kita kena jaga agar kita boleh mendapatkan Ramadan yang sempurna. Jadi sekali lagi, buat ibadah-ibadah yang formal, puasa, zakat, haji dan sebagainya. Lalu juga jangan simpan kebencian pada orang lain, jaga hati kita. Yang berikutnya adalah kita kena buat gembira kepada orang-orang yang boleh kita bantu. Dan membuat gembira orang lain adalah bukan setakat kita kasih duit saja, tapi dengan ucapan kita, betul tak? Dengan perbuatan kita. Kalau saya ucap macam ni membuat dia gembira ke tak? Islam ni tuan-tuan paling kurang adalah kalau tak boleh buat orang gembira, jangan buat orang sedih, betul tak? Kalau kita tak boleh bantu orang lain, jangan buat orang susah. Simple saja. Ustaz, saya tak mampu lah Ustaz, yang Ustaz suruh tak apa. Yang penting adalah kalau tak mampu buat orang gembira, jangan buat orang susah. Kita jaga diri kita pada bulan Rajab ni agar kita sampai kepada bulan suci Ramadan mendapatkan kelebihan yang Allah berikan dan janjikan pada pada Lailatul Qadar. Ini adalah yang paling penting. Dan terakhir tuan-tuan, saya nak ingatkan, mungkin saya bimbang tak jumpa lagi kita pada hari ini. Sebab cuti kan. Nah, apa dia? Selepas bulan suci Ramadan, kita nak evaluate sama ada Ramadan kita diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala atau tak. Kita tahu dari mana kalau ibadah kita pada bulan suci Ramadan ini diterima Allah atau di-reject oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Jangan penat-penat kita bulan suci Ramadan ibadah, last Allah tak terima pun ibadah kita. Justru kita nak tahu sama ada ibadah kita diterima atau ditolak macam mana tuan-tuan? Kata Imam Ibn Rajab, tanda ibadah kita diterima Allah, ibadah tersebut berlanjutan selepas ibadah tersebut. Jadi kalau kita nak tahu ibadah kita diterima Tuhan atau tak adalah tengok ibadah tu ada efek ke tak. Kalau kita ibadah bulan Ramadan setakat Ramadan saja, selepas tu tak ada lanjut lagi, ada question mark di situ. Jangan-janganlah ini tak meninggalkan kesan kepada kita. Justru kita kena jaga momentum Ramadan hingga tahun berikutnya. Tahun berikutnya kita nanti tambah lagi menjadi lebih tinggi. Nah, kalau boleh adalah apa yang kita lakukan pada bulan suci Ramadan, khatam Quran 1 kali misalkan. Bulan berikutnya pun saya akan khatam lagi. Bulan berikutnya khatam lagi sampai berlanjutan. Puasa yang kita lakukan pada bulan suci Ramadan berlanjut lagi pada puasa-puasa yang akan datang. Nah, ini salah satu tanda bahawa ibadah kita diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Justru selepas bulan Ramadan ada perintah apa untuk puasa kita tuan-tuan? Puasa Syawal, kan? Itu juga kita kena buat, kita kena jaga. Kemudian apalagi ibadah-ibadah yang kita buat bulan suci Ramadan, tarawih kita memanglah selepas bulan Ramadan tak ada tarawih, tapi kita maintain ibadah-ibadah sunat yang kita biasakan pada bulan suci Ramadan. Nah, dengan demikian mudah-mudahan ibadah kita sempurna karena membuat persediaan yang sempurna sejak bulan Rajab lagi. Ingat tuan-tuan, kalau kita tak buat persiapan bulan Rajab, maka bimbang Ramadan kita akan berakhir dengan kekurangan dan macam Ramadan-Ramadan yang sebelumnya, betul tak? Karena ibadah yang sempurna adalah kalau ada planning dan perencanaan yang sempurna. Okey, sebagai penutup, mungkin sebelum saya tutup sama-sama majlis kita kali ini, ada soalan yang nak ditanyakan ke? Tuan-tuan puan sekalian? Ada? Okey, bagus soalan ni. Kalau kita jumpa Lailatul Qadar, misalnya Allah pilih kita karena hati kita yang sangat bersih ni, atau karena Ustaz, hati saya tak bersih lah Ustaz, tapi memang Allah berkenan lah nak bagi kita, siapa yang boleh tahan kan? Justru kita berharap saja Ustaz, kalau Ustaz sebut tadi kita kena bersih, rasanya macam can saya very slim lah Ustaz.
tak mungkinlah dapat saya Lailatul Qadar. Adakah kita tutup harapan, nah mustahil lah saya dapat Lailatul Qadar? Tak juga. Kadang Allah pilih kan orang yang dia kehendaki. Nah, kata Imam Nawawi, kalau kebetulan kita orang yang Allah pilih, adab yang kita lakukan Lailatul Qadar ni apa tuan-tuan? Yang pertama adalah, kalau kita terpilih untuk malam Lailatul Qadar, pastikan malam tu penuh dengan ibadah. Apa yang kita buat? Banyak-banyak ibadah. Bahkan para ulama suruh kita pada malam-malam yang kita harapkan berlaku Lailatul Qadar, maka kita pakai baju yang terbaik yang kita punya. Ada seorang ulama, sahabat Nabi bernama Tamim bin Aus Ad-Dari. Dia sengaja beli baju seharga 100 dinar. Tadi saya sudah cakap 100 dinar macam mana. Harga maknanya baju yang cukup mahal. Dia pakai sengaja untuk pada malam yang dia harapkan berlaku Lailatul Qadar. Maknanya tuan-tuan, kalau kita beli baju untuk raya, orang dulu beli baju untuk Lailatul Qadar, untuk ibadah. Kalau kita beli baju untuk mata manusia, orang soleh beli baju untuk mata Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana dia cakap, kalau saya malu jumpa orang pakai baju macam ni, saya juga malu jumpa Allah dengan baju macam tu. Kita akan terbalik tuan-tuan. Solat pakai baju yang kita pakai tidur tu semalam, yang baju ada 1001 rasa dan bau tu. Lalu kita solat macam tu. Tapi kalau kita jumpa orang nak kenduri, wish, wangi kita lain, baju kita lain, barang kemas kita lain, betul tak? Maknanya kita jaga pandangan manusia lebih daripada pandangan Allah Subhanahu wa taala. Padahal Allah yang patut kita jaga pandangannya, betul tak? Justru para ulama, antara lain Imam Tamim bin Aus Ad-Dari, dia sengaja beli baju yang paling mahal untuk dia pakai pada Lailatul Qadar. Itu yang pertama, persiapkan ibadah. Kita manfaatkan ni ibadah. Lailatul Qadar adalah peluang kita untuk melakukan ibadah. Yang kedua apa tuan-tuan? Perbanyak doa kepada Allah Subhanahu wa taala. Manfaatnya, ini peluang untuk kita perbanyak doa. Kata Siti Aisyah, beliau mengatakan, Rasulullah, kalau saya nampak Lailatul Qadar, apa yang mesti saya baca? Baginda ajarkan apa? Allahumma, apa namanya doa tuan-tuan? Allah lupa pula doa dia. Allahumma innaka afuun tuhibbul afwa fa'fu anna. Saya tes saja tadi. Tes saja. Ini kita perbanyak. Allahumma innaka afuun tuhibbul afwa fa'fu anna. Atau fa'fu anni. Ini kita perbanyak. Kalau kita bangun tengah malam, saya rasa ni Lailatul Qadar lah. Sebab ada tanda-tanda dia, bezalah rasa dia. Nah, bangun terus, tahajud, lalu banyak-banyak doa, Allahumma innaka afuun tuhibbul afwa fa'fu anna. Terus kita manfaatkan. Yakin apa yang kita ucap pada hari itu Allah dengar dan Allah kabulkan. Yang ketiga tuan-tuan, siapa yang mendapat Lailatul Qadar ni dan yakin malam itu adalah Lailatul Qadar, doa banyak-banyak untuk kaum muslimin, kata Imam Nawawi. Doa banyak-banyak bagi kaum muslimin. Bahkanlah tuan-tuan, saya nak ajarkan tuan-tuan ni, kalau boleh setiap malam kita bangun, sebelum subuh ni kita kena baca Rabbik firli wali walidayya walil mu'minina wal mu'minat. Ya Allah, ampunkan saya, ampunkan ibu bapa saya, ampunkan juga seluruh kaum mukminin dan mukminat. Sebab kaedah kita dalam Islam, kalau kita doakan orang lain, maka malaikat doakan kita balik. Ya kan? Sekarang kita mintakan doakan untuk seluruh kaum mukminin 1 bilion orang, kira-kira doa malaikat pun 1 bilion balik kepada kita, betul tak? Justru kita doakan pada mereka. Pada malam Lailatul Qadar yang mana mustajab ni, kita doakan pada mereka juga. Kita minta ampun pada mereka. Untuk seluruh kaum mukminin dan mukminat. Termasuk juga setiap malam kalau kita boleh buat. Yang keempat, kata Imam Nawawi, kalau kita nampak Lailatul Qadar, adabnya adalah jangan cerita kepada orang lain. Dan kebanyakan zaman sekarang tuan-tuan, kalau tengok berita, kita nampak orang cakap di Facebook atau WhatsApp, Lailatul Qadar dah lepas dah, jangan percaya. Confirm dia tak dapat. Kalau dia dapat, tak mungkin dia cerita ke orang lain. Bayangkan kenapa, apa hikmahnya Lailatul Qadar tak boleh ceritakan pada orang lain?
Sebab Lailatul Qadar boleh berlaku di malam pertama, boleh berlaku pada malam tengah, boleh berlaku pada malam akhir, betul tak? Dia tak mesti 27 Ramadan. Dia tak mesti 29. Tak mesti 10 terakhir. Memang peluang paling besar pada 10 terakhir. Tapi boleh pada malam pertama. Bayangkan kalau ada orang nampak Lailatul Qadar pada malam pertengahan Ramadan. Orang waktu itu orang lain semua tengah tahajud, orang lain tengah semangat, giat beribadah, tengah iktikaf, lalu dia declare, tuan-tuan, Lailatul Qadar dah lepas. Semua balik tuan-tuan dari masjid. Oh, dah lepas lah, aku tak nak ibadah lagi. Betul tak? Justru yang disuruh adalah, kalau betul kita dapat Lailatul Qadar, jangan cerita ke sesiapa. Dan memang, tuan-tuan, sifat orang yang betul-betul dapat macam ni adalah, dia tak banyak cakap. Biasa yang banyak cakap tu, dia tak dapat. Justru kalau kita dengar apa-apa cerita, ni confirm ni, ini ucapan orang tak dapat macam ni nih. Dia cerita macam sekononnya Lailatul Qadar dah lepas lah, dapat. Jangan percaya. Sebab kalau dia betul dapat, dia tak akan cerita apa-apa sebab ulama suruh kita untuk menyembunyikan perkara tersebut. Yang terakhir, apa adab kita mendapatkan Lailatul Qadar? Kata Imam Nawawi, kalau kita dapat Lailatul Qadar pada malam tersebut, kita kena lanjutkan ibadah pada siang harinya. Tadi kita baru cakap kan, tanda ibadah diterima adalah dia akan berlanjut. Nah justru kalau sudah rasa macam Lailatul Qadar semalam nih, dah lepas, kau dah selamat, aku dah dapat dah. Siang harinya pun digalakkan kita banyak ibadah seperti mana malam harinya. Malam harinya kita siang harinya terus kita lanjutkan kalau boleh sampai akhir Ramadan. Dan lagi pula tuan-tuan, kita ibadah bukan untuk Lailatul Qadar kan? Kita ibadah untuk Tuhan. Lailatul Qadar bonus saja. Kita dapat, alhamdulillah. Kalaupun tak dapat, ibadah kita akan terus berlanjut sampai kita yang meninggal dunia. Ada lagi soalan tuan-tuan? Ya, iya Kak. Tasbih atau apa? Oh, niat two in one dalam rakaat. Okey, baik. Betul juga, bagus. Betul. Kita nak combine semua niat kita. All in one. Boleh two in one, three in one, atau all in one sekali. Berapa boleh sebenarnya, tuan-tuan? Yang paling afdol adalah satu niat, satu solat. Itu yang paling afdol. Tapi Ustaz, macam mana kalau kita nak, misalkan kita nak niat satu taubat, satu lagi, apa lagi? Tahajud, satu lagi hajat, lalu witir dan sebagainya. Itu boleh, paling baik adalah satu niat, satu solat. Tapi boleh tak kita combine semua? Boleh saja sebenarnya. Kita combine semua, asalkan solat ni bentuk dia sama-sama. Kalau kita nak solat tahajud, tapi kemudian bentuk solat kita macam gerhana bulan, misalkan bukan tahajud, kalau misalkan kita solat tuan-tuan, tasbih dengan gerhana bulan, tasbih sudahlah lain bentuk dia, betul tak? Gerhana bulan pun lain, sebab dia bentuk dia ada ruku dia 2 kali. Kalau berbeza, dah tak boleh. Tapi kalau sama dan juga masa dia adalah masa yang bersesuaian, misalkan apa tuan-tuan? Tahajud adalah solat yang kita lakukan selepas tidur. Itu namanya tahajud. Kalau selepas tidur, dia bermakna tahajud. Nah, lalu solat witir adalah solat yang kita lakukan di akhir malam, betul tak? Dan lepas tidur boleh, sebelum tidur boleh. Maknanya Ustaz, saya bangun malam ni sudah sangat suntuk masa. Dalam 5 minit sahaja, saya cuma boleh pilih sama ada saya cuma boleh buat solat witir saja. Adakah boleh solat witir sekali dengan qiyamul lail, sekali dengan tahajud? Tahajud boleh sebab dia sudah bangun selepas tidur kan? Nah, itu kita niatkan sekalipun boleh juga. Jadi kita boleh combine dia. Misalkan kita bangun tahajud tengah malam, lalu sekali masuk ke dalam masjid. Ada tahiyatul masjid, ada tahajudnya misalkan.
Boleh tak saya niat sekali tahiyatul masjid dengan salat tahajud sekali? Boleh juga. Boleh, dibenarkan. Dan adakah had tak boleh lebih dari 3 niat ke atau apa? Tak ada had selagi mana bentuk dia sama. Bentuk dia sama dan masa dia memang kena. Jangan kita tahajud tengah malam niat duha. Tak ada kena mengena kan? Tak ada kena mengena sebab masa dia tidak sama. Tapi kalau selagi mana boleh, masa dia kena boleh dibenarkan combine sekali. Bukan. Jadi setiap satu niat, satu solat maknanya adalah kita setiap bangun niatkan ini solat duha. Lalu begitu lagi ini solat tahiyatul masjid. Ini solat apa lagi taubat. Ini solat wudu. Maksudnya satu niat, satu solat. Satu niat, satu solat. Tapi kalau kita nak combine sekali, asalkan sama masa dia dan bentuk dia sama boleh. Misalkan kita baru habis wudu. Lepas wudu kita masuk ke dalam masjid, ya kan? Kebetulan waktu itu waktu duha, 3 dah tu. Betul tak? Lalu kita masuk. Ini saya niat sekali dengan solat wudu 2 rakaat. Saya niat juga solat duha 2 rakaat. Saya juga solat apa lagi? Salatul masjid 2 rakaat. Plus lagi saya tadi belum solat subuh. Boleh tak saya solat subuh? Tak ada kena mengenal subuh ni dah wajib dah lain lagi kan? Nah, ini maksudnya selagi mana masa dia kita ni sibuk lah Ustaz. Kita ni career woman, sibuk kerja saya banyak. Jadi saya nak combine sekali. Satu solat dengan 3 in 1 sekali. Bolehkah? Asalnya boleh. Walaupun kita cakap baiknya adalah satu. Kita diasingkan. Kira kedekut, tuan-tuan boleh kira tu kedekut, boleh juga kira efektif. Beza dengan cara apa namanya point of view kita. Tapi kalau kita nak sekali lagi, kalau nak buat lebih baik satu macam tadi. Tapi kalau kita memang suntuk sangat, sekali lagi kita cakap boleh ke tak boleh adalah boleh. Tak dan larang. Macam mana? Betul. Betul. Itu pun ada hadis dia, tuan-tuan. Ada hadis dia. Dalam hadis riwayat Imam Bukhari, "Idza safara al-'abdu aw idza marida al-'abdu aw safara kutiba lahu ma kana ya'malu sahihan muqiman." Kalau kita biasa buat ibadah biasa kita buat. Lalu kemudian satu malam tu kita tak bangun karena sakit ataupun karena musafir, penat misalkan kan. Maka tetap ibadah kita mengalir juga kepada kita. Ini istilahnya macam kita ambil MC. Kerja hari-hari kita pergi office, betul tak? Satu hari itu kita ambil MC. Gaji tetap masuk ke tak? Sebab kita biasa buat. Nah, begitu juga dalam ibadah yang kita buat setiap malam. Justru kalau lagi sehat, kita biasakan ibadah agar nanti ketika sakit, ibadah tetap ditulis walaupun kita tak buat. Betul juga kita buat. Lagi tuan-tuan? Puasa Nabi Daud. Puasa Nabi Daud adalah puasa satu hari tak puasa. Dia selalu macam tu, rolling. Hari ini puasa, esok tak puasa. Apa? Hari tak tentu. Esok tak puasa, hari ini puasa. Hari tak puasa, macam gitu. Dia yang penting adalah satu puasa, satu tak puasa. Asalkan jangan jatuh kepada hari-hari yang diharamkan puasa. Macam puasa tasyrik, raya dan sebagainya. Apa lagi tuan-tuan? Apa lagi? Baguslah orang-orang sini ni. Saya suka soalan banyak. Okey, kita berjumpa semula pada masa akan datang. Sama-sama kita tutup majlis kita dengan pembacaan surah Al-Fatihah. Moga Allah Subhanahu wa taala memberikan kita taufik hidayah, ilmu yang bermanfaat, panjang usia dalam iman dan sampai kepada bulan suci Ramadan dengan selamat dan diberikan taufik hidayah untuk melaksanakan ibadah pada bulan suci Ramadan dan mendapatkan manfaat dan keuntungan banyak pada bulan suci Ramadan
Juga mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala bersihkan hati kita sehingga boleh mendapatkan kelayakan untuk diperlihatkan malam Lailatul Qadar kepada kita. Ala hadhihi niyyah wa la kulli niyyatin salihah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana la tada' lana fi maqamina hadza dhanban illa ghafartah wa la hamman illa farajtah wa la karban illa naffastah wa la dhallan illa hadaitah wa la maridan illa shaffaitah wa la hajatan min hawaijid dunya wal akhirati illa qadaitaha wa yassartaha fayassir umurana واشرح صدورنا ونور قلوبنا واختم بالصالحات أعمالنا ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.